Mak sini ni. Jalan tu dia. Jalan. Ya, masuk dalam air pun dah. Nak mana dah? Nak on tak? Dah. Video. Okay guys. Jom. Okay. Underway. Nak mati ni sikit kena drone katanya. Dalam dia. Lama. Nampak tu air bawa 3 bulan tu. Jangan berdebah kali. Mana? Berdebah. Santai. Tu. Contoh. Contoh. Kita bukan payung. Oh, depan tu. Malah tu. Jangan mabok. Ada apa? Kalau apa tu? Hah? Enggak. Okay guys, dalam guys. Orang semua ni bukan mana. Apalah. Dah. Jatuh guys. Mesin. Dah. Okay guys. Okay. Okay guys. Okay guys. Yalah.
dia guys. Waterfall Kampung Cikok guys. SIKOG. Kita ke dalam guys. Macam lock bawah lah. Oh. Kita menyelam kan? Ini dalam guys. Gelam ya, jangan gelam ya. Okey lagi guys. Ini coba. Bagus. Betul lah. Enggak dah. Kalau kita tak tak ada. Terbaca lah. Pengalaman guys. Boleh ke guys? Boleh direkomendasikan ni guys. Dalam pengembaraan kita guys menggunakan Insta350 XT guys. Jadi kita cuba menyelam lagi guys. Sama sok. Okey ya. Lo kacau lo. Jangan. Ini guys, jangan naik guys. Tak naik. Lompat. Itu kunci kan. 360 darjah. Itu yang pun tak. Semua boleh diedit. Kau mau mana angle ni.